Come on. Next ni boleh? Okay lah, Arab. Take one. Muka ni kalau aku lempang aku tengok muka ni. Muka ni cecah je aku tengok muka ni. Oh, orang kerja ni eh. Okay. Okay, geng, member dah sampai. Tapi Azlan sampai dulu. Memang Azlan lagi gempak daripada Maivy. Oh, ni budak-budak lambat ni. Oh. Mana-mana yang kepala macam bola tu? Panas kan? Eh, kenapa bawa dua bola? Satu kat sini, satu kat... Okay. Eh, bang, main bola bang? Sekejap lah, kena sepak masuk laut. Haa, auto goal eh, kena kepala bawah. Welcome to bapak. Tu, target kepala tu. Kepala mengkat. Grab. Oh, acar lagi, acar gila. Oh, aku nak main-main lah. Only way. Bola, bagi bola. Eh, bagi bola. Oi, ganti dengan Mbappe. Oh. Mbappe wah, Mbappe pakai tiga kota siapa sponsor ni? Oh, tengok. Oi, TMM lah. Oi, tak kacau. Eh, nampak ah Mbappe. Oi, sembuh kan. Tapi tak lawan Mbappe lah. Mana Mbappe? Boyan. Eh, Mbappe buat apa Mbappe? Mahal. Oh, Kante. Kau jangan... jangan diskriminasi. Aduh, bola sekat pula, geng. Aduh, Mbappe buat sekat. Member Maivy ni tak relax nak jalan. Padahal tadi dah kena makan asap lah. Eh, macam mana? Oh, panas teruk, geng. Memang sunburn lah pas ni. Mbappe. Mbappe bantai kat sini. Oh, bantai Mbappe. So, geng, kita tengah photoshoot, foto raya. Aku nak record. Masalahnya dia dah cakap. Kau cakap nanti dengar suara. Dia dah cakap. Kita dah cakap. Kena sembang antara korang kan. Kita dah sembang. Ni, korang kan. Kena sembang. Ui, Jamil apa kurus lagi kan saya tu. Wih, kurus lah. Wih. Wah, juga ada topi lah eh. Cantik. Boleh nampak kecil lagi. Mbappe. Mbappe. Menuju ke sini tu. Wih, garan tu. Okey dah. Wih. Tiga. Saya begat memegang watak sebagai begat dalam filem pula. Iklan ni kan. Ya, TM. Mantap. Masuk. Eh, tak payahlah kacau, sabarlah. Tak ni terus, tak dekat. Nanti boleh dekat sikitlah. Okay. Maksudnya. Dan jangan lupa tengokkan lakonan kami di YouTube TMM, cari macam-macam. Di YouTube. Mantap. Dan subscribe kali dan like. Mantap. Bye.